Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Topik kita hari ini untuk Production Planning and Control adalah Aggregate Planning, yang mana dalam kursus ni termasuk dalam chapter 4 lah. Okay. Dalam Aggregate Planning, dalam chapter ni kita akan ada 4 subtopik, iaitu Introduction. Yang kedua, kita akan tengok beberapa options untuk buat Aggregate Planning, yang mana ada kategori dia lah. Yang ketiga, kita akan tengok method untuk buat aggregate planning. Ada dua, iaitu graphical method dan juga charting method. Dan yang keempat, kita akan tengok sedikit berkenaan disaggregation. Okay, now kita mulakan dengan aggregate planning. Aggregate planning atau kita panggil juga dia aggregate scheduling adalah in terms of definition, determining the quantity and timing of the production for the intermediate future, often from 3 to 18 months ahead. Okay. Ini berkaitan dengan forecasting yang kita belajar dalam chapter 2, yang mana ada 3 jenis forecasting, iaitu short, medium dan juga long term. Jadi aggregate planning ni adalah planning yang kita fokus kepada intermediate ataupun medium range forecast. Okay. Tujuan kita buat aggregate planning adalah kita nak determine the best way to meet forecasted demand by adjusting parameters. Okay, parameters boleh jadi macam-macam jenis, macam-macam parameter yang ada dekat dalam operation. Contohnya ada production rate, ada overtime work, subcontracting, inventory level dan sebagainya. Okay. Tujuan kita buat aggregate planning ni adalah, yang ni kena ingat ya, tujuannya adalah untuk meet the forecasted demand while minimizing cost over the planning period. Ini tujuan kita buat aggregate planning. So maksudnya option yang kita buat, method yang kita pilih tu adalah kenapa? Sebab kita nak meet the forecasted demand, dalam masa yang sama kita nak minimize dia punya cost. Jadi untuk kita develop ataupun untuk kita buat aggregate planning ni, ada beberapa perkara yang diperlukan lah. Okay, kita kena ada measurable item. Contoh macam kita nak buat forecast, kita kena ada item yang kita nak forecast. Jadi item yang kita forecast tu adalah item yang kita nak measure dan kita nak buat planning lah. And then ada value dia berapa yang kita forecast. Lepas tu kita ada method untuk determine the cost dan juga ada model untuk make scheduling decision lah. Okay, yang ni kita akan go through bila kita tengok method nanti. Kita akan menggunakan apply benda ni sebenarnya. Okay, ini yang saya mention tadi, medium range forecasting. Okay, jadi medium range ni dia punya tempoh dia adalah daripada 3 bulan sehingga 18 bulan ataupun 3 tahun. Lebih kurang lah. Jadi antara contoh-contoh forecasting item dalam medium range ni, contohnya sales planning, production planning, cash budgeting dan sebagainya. Okay. Untuk develop aggregate planning, responsibility-nya adalah kepada, okay, kalau kita tengok kat sini, intermediate range lah. Okay, intermediate range ni aggregate planning techniques. Ini adalah responsibility operation manager. Okay, operation manager yang akan bertanggungjawab untuk develop aggregate planning dan menyampaikan ataupun deliver the planning kepada orang bawah. Okay, untuk menjalankan production ataupun operation. Jadi aggregate planning ni adalah sebahagian saja daripada the overall PTC lah. Okay, overall PTC salah satunya adalah aggregate planning, dan yang selepas ni untuk chapter 5 kita akan ada MRP, MPS dan sebagainya, itu adalah part of the larger PPC. Okay, kalau aggregate planning ni adalah kita membuat planning untuk certain item. Dia ada reverse dia dipanggil disaggregation. Disaggregation ni adalah kita memecahkan, break the aggregate planning into detail plan. Okay, detail plan dipanggil disaggregation. Dan daripada detail plan ni lah kita boleh membentuk
Master Production Schedule ataupun Material Requirement Planning, MPS dan MRP. Okey, ini lagi detail lah sebenarnya. Okay, jadi untuk lagi faham, kita tengok flow dia. Okey, daripada product decision kepada process planning and capacity decision kepada aggregate planning. Okay, sekarang kita dekat stage aggregate planning. Okay, next daripada aggregate planning, bila kita buat disaggregation, kita boleh develop MPS, MRP dan seterusnya detail work schedule lah. Ini yang betul-betul direct kepada operation flow. Okay, apa yang diperlukan? Product decision ni dipengaruhi oleh marketplace and demand dan juga research and technology. Dan bila dah ada demand, kita ada forecast. Bila forecast, boleh develop aggregate planning. Okay, selain daripada forecast value, kita perlukan juga workforce, info tentang workforce. Berapa banyak pekerja yang kita ada, berapa kapasiti, berapa dia punya kebolehan dia bekerja berapa jam dan sebagainya. Okay, next kena ada supply chain support. Supply chain support, inventory on hand dan subcon. Okay, ini semua data-data ni kita perlukan. Kenapa? Sebab bila dah ada keperluan, contohnya kita perlu membeli barang. Okay, jadi kita perlukan tahu inventory on hand ada berapa. Dan ataupun kita perlukan proses di luar daripada company ataupun premise kita gunakan external capacity. Ataupun kita perlu order barang, supply chain support dari segi supplier kita lah. Supplier tu sama ada local ke, international ke, berapa lama dia boleh hantar barang dan sebagainya. So semua information ni perlu ada untuk kita develop aggregate planning.